Gano? Cuma ye? Mai zuhu. Oh, ya biasa semaya-maya. Pak rekaannya tepak terkebi. Dah dah, ya terlebar. Dia mula jumpa yang banyak semua. Semaya tamanya ini pak terkebi. Dah itu kan? Fardu kipayah pak terkebi. Pak tu cacuk. Ya semaya zuhur, jumpa banyak-banyak. Pak zuhur tadi. Allahu Akbar. Semaya fardu zuhur pak terkebi. Ah, baik. Jadi hotel dia panggil tak kira lah, dia panggil tersilap. Sahabat kita kira betul qasad, ta'arud, ta'yun ataupun ta'yin panggil. Eh? Qasad aku semaya adalah fardu, ta'arud, zuhur cukup. Qasad, ta'arud, ta'yun. Adapun niatkan pak rekaat ko, kan Allah Ta'ala ko, tunai ke qada ko, waktu sunnah. Jadi di sisi kaum yang muktamad dan rajah. Lepas tu kita sana, apalagi tersilap bukan sengaja. Ha, kalau sengaja tu salah. Silap. Nah, awak nak pergi banyak-banyak atau lagi. Kenapa yang lepas tu suruh pak terkebi? Allah. Ya pak terkebi banyak-banyak lah. Ha, mudah-mudahan kalau tidak dengan sengaja tak apalah. Ha, tu dia tak perasa. Kosak, tak arut, tayu kita cukup dah. Cukup dah. Kalau terjadi makmum, perkara dengan makmum ada siap-siap.